Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Alhamdulillah, selamat kita bertemu kembali dalam siri di mana bersama-sama kita menghayati sejarah-sejarah, kisah-kisah yang terdapat menerusi firman-firman Allah Subhanahu wa taala dalam kitab sucinya Al-Quranil Karim. Setelah Allah Subhanahu wa taala mengkhabarkan kepada para malaikat yang Allah Subhanahu wa taala akan menciptakan khalifah di atas muka bumi ini, dan para malaikat melahirkan pendapat mereka di mana mereka secara tidak langsung boleh kita istilahkan sebagai kekhawatiran para malaikat, yang mana muka bumi Allah Subhanahu wa taala yang diciptakan dengan begitu indah sekali akan rosak binasa. Ini dikarenakan makhluk yang Allah Subhanahu wa taala bakal ciptakan kemungkinan akan melakukan kerosakan dan menumpahkan darah antara sesama mereka. Dan telah pun sama-sama kita hayati huraian-huraian, tafsiran-tafsiran para ulama, pandangan-pandangan cerdik pandai kita yang menjelaskan tentang maksud daripada apa yang dinyatakan oleh para malaikat ini. Yang mana kalau kita tinjau pada ayat yang ke-30 surah Al-Baqarah yang telah pun sama-sama kita laluinya dalam siaran yang lalu, Allah mengakhiri kekhawatiran para malaikat itu dengan firman-Nya, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah berfirman, sesungguhnya aku lebih mengetahui apa yang tidak kamu ketahui. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kemudiannya setelah Allah Subhanahu wa taala ciptakan Nabi Allah Adam, khalifah yang dimaksudkan ini, Allah Subhanahu wa taala mengajar kepada Nabi Allah Adam alaihi salam. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Al-Quran bila mana menceritakan sesuatu kisah, tidaklah bermaksud ianya nak bercerita. Allah nak bercerita. Al-Quran menjadi sebuah buku cerita. Bukan. Tak perlulah nak disebutkan Nabi Allah Adam ini Allah ciptakan mula-mula baby. Kemudian merangkak-rangkak. Jadi anak kecil, pandai berjalan. Kemudian boleh berlari, melompat dan sebagainya. Ini semua tak perlu. Sebab Al-Quran bukan sebuah buku cerita. Yang penting, Allah Subhanahu wa taala telah ciptakan Nabi Allah Adam alaihi salam. Kalau ikut versi orang-orang ahli kitab, pendapat mereka malah yang difilmkan, yang didokumentarikan, mereka ini berpendapat Nabi Allah Adam diciptakan sebagai manusia dewasa terus, tak melalui peringkat kanak-kanak yang ialah membesar sedikit demi sedikit dan sebagainya. Itu tak penting juga bagi kita. Yang ingin kita lihat, kembali ke surah Al-Baqarah ayat 31. Setelah Allah Subhanahu wa taala ciptakan Nabi Allah Adam alaihi salam, Allah kurniakan ilmu kepada Nabi Allah Adam, iaitu menerusi firman Allah,
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kalau jamaah ingin merujuk ayat 31 surah Al-Baqarah. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا. Dan Allah mengajarkan Nabi Allah Adam nama-nama tiap-tiap sesuatu. Potongan ayat 31, permulaan daripada potongan ayat 31 ni, kita ingin sentuh sedikit. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan yang Allah mengajarkan Nabi Allah Adam alaihissalam. Bermakna Nabi Allah Adam alaihissalam tidaklah menjadi manusia begitu saja dengan terus kata orang itu dilengkapkan dengan ilmu pengetahuan. Tidak. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala yang mengajarkan kepada Nabi Allah Adam. Ini jamaah yang dirahmati Allah. Kalau kita ingin mengambil iktibar daripada ayat ini, bahkan daripada kisah Nabi Allah Adam ini, memberikan keinsafan kepada kita. Jadinya kita insan yang bergelar seorang profesor ke, doktor ke, seorang guru ke, seorang ustaz ke, ustazah dan sebagainya, ataupun kita yang digelarkan orang yang berilmu pengetahuan, sebenarnya ilmu itu bukanlah kerana kebijaksanaan kita. Bukanlah kerana proses pembelajaran kita. Ya, memang tak dapat dinafikan. Setiap sesuatu itu mesti ada sebab dan musababnya. Nak tahu, nak pandai, kena belajarlah. Betul. Tapi hakikat yang sebenarnya adalah jadinya kita orang yang pandai, bergelarnya kita sebagai seorang guru, sebagai seorang cikgu, sebagai seorang ustaz dan apa juga pun gelaran-gelaran yang nak diberikan, yang nak dipanggil kita sekalipun, ilmu itu sebenarnya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Allah Subhanahu Wa Taala tak izinkan, cikgu ni macam mana punya bagus sekalipun, taktik dan teknik pengajarannya, cara beliau menyampaikan, cara beliau ini memberikan penjelasan kepada murid-muridnya, mungkin dalam satu kelas 39 murid faham, tapi satu murid ni tak faham. Dah berulang kali cikgunya ulang, tak faham, tak faham, kata orang tu. Tak faham. So, hakikatnya adalah kita perlu sedar, kita perlu insaf, jamaah yang dirahmati Allah. Kalaulah kita menghadiri suatu majlis ceramah sekalipun, bukan kerana kehebatan ustaz itu menyampaikan ceramah. Itu memang salah satu di antara faktornya. Bukan kerana fakta-fakta yang didatangkan, hujah-hujah yang disampaikan oleh penceramah demikian. Bukan. Itu antara faktornya. Medium kata orang tu. Tapi akhirnya adalah ilmu itu bersumber daripada Allah, datangnya daripada Allah. Di sinilah Allah mengatakan wa'allama Adamal asma'a kullaha. Allah tak memerintahkan malaikat, wahai malaikat, ajarkan kepada Nabi Adam. Tak. Sebab ilmu yang Allah kurniakan kepada Nabi Adam, ilmu tu tak ada pada para malaikat. Itu yang insya-Allah akan kita lihat nanti. Jawapan para malaikat. Jadi, pertamanya, Allah mengajarkan Nabi Adam. Iaitu bermakna Nabi Adam ini belajar ataupun dapat ilmu pengetahuan ini daripada Allah. Kedua, yang diajarkan adalah al-asma'a kullaha. Nama-nama tiap-tiap sesuatu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Al-asma', nouns, nama. Memang kalau daripada sudut pembelajaran bahasa, benda ni namanya laptop. Kita tak tahu apa nama benda ni. So, kita
kita nak panggil dia apa? Nak sebut dia apa? Alat apa ni? Umpamanya kacamata. Kita tak tahu namanya. Spectacle ke, kacamata ke, cermin mata ke, whatever lah. So kita cuma katakan, benda-benda yang kat mata tu, benda yang kat mata. Benda yang kat mata ni macam-macam. Ada kelopak mata, ada biji mata, ada kening dan sebagainya kan. So jamaah yang dirahmati Allah, nak belajar sesuatu, mesti kita tahu apa benda tu. Dan bila disebut al-asma'a kullaha, bukanlah ia hanya sekadar, umpamanya lah, contohnya. Contoh. Adam, ibarat contoh, maaf lah, ini sebagai contoh saja. Adam, ini namanya buah apple. Yang itu pula namanya buah rambutan. Contoh saja. So Nabi Adam tahu, ini buah apple, ini buah rambutan. So buah ini namanya apple, buah ini yang satu lagi namanya rambutan. Ini contoh saja. Contoh. Tapi bukan itu saja yang diajarkan oleh Allah. Malah apple ini boleh dimakan. Rambutan ini juga boleh dimakan. Apple ini boleh dimakan dengan kulit-kulitnya sekali. Rambutan makan nak kena kopek kulitnya dulu. Contoh je lah. So dia bila Allah berfirman al-asma'a kullaha, nama-nama tiap-tiap sesuatu, bukan hanya setakat ianya nama saja, name benda tu saja, tapi bagaimana. Umpamanya lah macam laptop ni, untuk apa kegunaannya, bagaimana nak menggunakannya dan sebagainya. Jadi bukan hanya setakat tahu luarannya saja. Ini juga adalah merupakan cabang ilmu. Jamaah yang dirahmati Allah, cabang ilmu. Contohnya sajalah, kalau kita ambil contoh, kalau kita ambil dalam hukum fikih, contoh saja, ilmu fikih. Arak ini haram. Arak haram. Stop kat situ. Tapi kenapa arak ni boleh jadi haram? Haramnya bila minum mabuk. Kalau minum tak mabuk, haram tak? Contohnya aja. Apa akibat daripada kalau minum arak ni? Kesannya jangka pendek maupun jangka panjang. Untuk kesihatan, untuk keuangan, untuk kewarasan fikiran dan sebagainya. Ini dia. Kalau kita lihat. Macam disebutkan tadi juga, arak ini, apa sebab ataupun illah, dalam fikir itu disebut illah, sebab-sebab punca-punca yang menjadikan arak itu haram, dan kapan pula, bila pula arak itu boleh berubah hukumnya menjadi halal. Bila keadaan yang boleh darurat dan sebagainya kan. So jadi jamaah dirahmati Allah, ini dia. Bila Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan yang Allah mengajarkan Nabi Adam nama tiap-tiap sesuatu, ia sebagai menunjukkan hatta bukan setakat benda tu, barang itu, perkara itu, namanya saja, tapi tahu juga fungsinya dan apa-apa yang berkaitan dengannya. Kemudian setelah Allah mengajar Nabi Adam tiap-tiap sesuatu, nama tiap-tiap sesuatu ni, Allah Subhanahu Wa Taala kemudian, kita kembali ke ayat 31 surah Al-Baqarah. Summa 'aradahum 'alal malaikah. Kemudian Allah mempamerkan, menunjukkan kepada para malaikat. Menunjukkan kepada para malaikat, iaitu memperkenalkan kepada para malaikat Nabi Allah Adam ini. Kemudian Allah
bertitah, berfirman, menghalakan firman-firman Allah ini kepada para malaikat. Faqala anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Maka Allah berfirman, khabarkanlah kamu wahai para malaikat kepadaku nama-nama benda-benda ini semua, in kuntum sadiqin, jika sekiranya kamu golongan yang benar. Jika sekiranya kamu golongan yang benar. Maknanya, wahai para malaikat, sebutkanlah, nyatakanlah, khabarkanlah kepadaku nama-nama tiap-tiap sesuatu. Jemaah dirahmati Allah. Allah memperkenalkan Nabi Allah Adam kepada para malaikat. Kemudian Allah minta daripada para malaikat, tunjukkanlah, sebutkanlah nama-nama tiap-tiap sesuatu ini. Maka apa jawapan para malaikat? Bila pergi kepada ayat 32 surah Al-Baqarah, qalu, para malaikat mengatakan, subhanaka, maha sucimu ya Tuhan, la ilma lana, tidak ada sebarang ilmu, pengetahuan buat kami, illa ma 'allamtana, kecuali apa yang engkau beritahu, apa yang engkau tunjuk ajarkan kepada kami. Innaka antal alimul hakim, sesungguhnya engkau ya Allah adalah Tuhan yang maha mengetahui lagi maha hakim, maha bijaksana. So kita lihat jawapan para malaikat. Qalu, mereka berkata, subhanak, maha sucimu ya Allah, tidak ada sebarang ilmu buat kami kecuali apa yang engkau ajarkan kepada kami. Jika engkau ajarkan kepada kami mencabut nyawa manusia, contoh saja jemaah, mencabut nyawa manusia dengan keras, dengan kasar, maka itu saja yang kami tahu. Sebab seperti mana firman Allah, وَالنَّازِعَاتِ غَرْقًا, demi para malaikat yang mencabut nyawa manusia dengan cabut gitu aja, dengan keras, dengan kuat. Itu yang diajarkan oleh Allah kepada malaikat, itu saja yang malaikat tahu. Malaikat yang lain pula, وَالنَّاشِطَاتِ نَشْطًا, demi para malaikat yang mencabut nyawa manusia dengan lembut, dengan sopan, dengan lunak. Ini diajarkan. Jadi malaikat tidak akan buat, umpamanya, malaikat yang mencabut nyawa manusia dengan kasar, tak akan mencabut nyawa manusia dengan lembut. Malaikat yang mencabut nyawa manusia dengan lembut, tak akan mencabut nyawa manusia itu dengan kasar. Ini yang diajarkan oleh Allah kepada mereka, itu saja yang mereka tahu. Jadi kita lihat, di samping itu, ayat 32 ini juga menunjukkan kepada kita bahawa kurniaan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada makhluk yang bernama manusia, khalifah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah kurniakan satu ilmu ini dapat diperkembangkan. Namun akhirnya, macam kita sebutkan tadi, ilmu itu datangnya daripada Allah. Ilmu itu datang daripada Allah. Tapi kerana sifat manusia ini kreatif. Kita ambil contoh jamaah dirahmati Allah, makhluk Allah yang lain. Makhluk Allah yang lain. Contohnya sajalah. Contoh saja. Seekor burung. Bila kita campakkan beras kepadanya, dia makan beras tu. Kita berikan nasi, dia makan nasi tu. Beras pun dia makan, nasi pun dia makan. Tapi kalau diberikan beras untuk dia masak nasi,
Dia tak boleh. Dia tak boleh. Ayam pun macam tu. Walaupun akhirnya dia dapat nama. Yelah, kita kan panggil nasi ayam. Nasi ayam. Dia dapat nama. Tapi kalau suruh berikan beras kepada ayam tu untuk dia masak nasi, dia tak boleh. Berbeza, berbanding dengan khalifah Allah. Malah boleh dimasak. Beras itu boleh dimasak menjadi nasi. Malah jelak makan nasi. Sakit gigi umpamanya, contoh saja, diubah jadikan bubur pula. Umpamanya, bubur pula. Nasi itu sendiri, hari-hari nasi putih. Umpamanya, nak tukar jadi nasi minyak. Nak tukar jadi nasi lemak. Nak tukar jadi nasi tomato. Manusia berkeupayaan. Jadi, kita perhatikan. Para malaikat seperti makhluk Allah yang lain, kalau diberikan gitu, gitu aja. Namun di samping itu, kita lihat jawapan yang cukup sopan oleh para malaikat. Apa jawapan mereka? Mereka boleh jawab. Khabarkan nama tiap-tiap suatu. Tuhan, kau tak ajarkan kepada kami, mana kami boleh cakap, mana kami boleh sebut. Kami tak tahu. Tapi kita lihat jawapan para malaikat. Subhanak. Didahulukan perkataan subhanak. Maha sucimu ya Allah. La ilma lana. Tidak ada sebarang pengetahuan kepada kami. Illa ma'allamtana. Kecuali apa yang engkau telah ajarkan kepada kami. Jamaah dirahmati Allah. Jawapan yang cukup tawadhu', kalau boleh kita istilahkan. Jawapan yang cukup tawadhu', rendah dirinya para malaikat. Kami tidak tahu. Jadi jamaah dirahmati Allah. Ini adab bagi kita semua. Maknanya, ada benda yang kita tahu. Alhamdulillah, kita pernah belajar, kita berpengalaman, kita pernah buat research dan sebagainya. Tapi, ada benda yang kita tak tahu. Bila kita tak tahu, kita akurlah. Rendah dirilah yang kita ini tak tahu. Contoh yang very simple. Sepotong hadis. Sepotong hadis. Ada orang kata ini sabda Nabi SAW. Contoh Lalu kita belum pernah jumpa ataupun terdengar mahupun terbaca hadis tersebut. Lalu kita katakan Nabi tidak pernah bersabda. Jangan jamaah dirahmati Allah. Siapa kita? Seharusnya kita rendah dirilah. Mungkin hadis itu kita belum jumpa. Kita belum belajar. Kita belum terdengar. Ataupun macam disebutkan tadi, kita belum terbaca. Tak boleh terus kita tolak, kita katakan tak ada. Kecuali setelah mana kita ini belajar yang sebutan hadis, lafaz hadis begini tapi disebutkan lain. Yang boleh membawa makna ataupun maksud yang berbeza. Kita dah belajar, kita dah tahu. Itu ya. Baru boleh kita katakan, tidak, Nabi tidak bersabda demikian. Ataupun hadis ini maksudnya sekian, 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 bukan maksud yang demikian. Contoh saja. Jadi jamaah dirahmati Allah. Akhirnya, ilmu yang Allah kurniakan kepada kita terbatas. Alim yang besar-besar, para ulama kita, imam-imam mazhab kita, bahkan para sahabat di zaman Rasulullah SAW, di mana mereka bertemu ataupun pernah mendengar suatu hadis begini, tapi bila mana ada orang bertanya, entah kami tak tahu. Mungkin ada riwayat yang lain yang telah didengari oleh sahabat yang lain. Contohnya saja. Jadi, jawapan para malaikat
cukup sopan. Yang mana mereka tak tahu, mereka katakan mereka tidak tahu. La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kemudian kembali kepada kisah Nabi Adam ini. Setelah Allah perkenalkan, kemudian Allah Subhanahu wa taala menghalakan firman Allah kepada Nabi Adam pula. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Wahai Adam, kata Allah, khabarkanlah kepada mereka, kepada para malaikat ini, nama-nama tiap-tiap sesuatu. Sebutkan. Falamma anba'ahum bi asma'ihim. Maka apabila Nabi Allah Adam menyebutkan nama-nama tiap-tiap sesuatu itu di hadapan para malaikat, qala, Allah berfirman, alam aqul lakum, bukankah aku telah katakan kepada kamu wahai para malaikat, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, sesungguhnya aku ini lebih mengetahui perkara yang tersembunyi baik di langit wal ard, mahupun di bumi. Wa a'lamu, dan aku mengetahui, maha mengetahui, ma tubduna wa ma kuntum taktumun, apa yang kamu zahirkan mahupun apa yang kamu sembunyikan. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, kita lihat kurniaan ilmu Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Adam yang Allah tidak berikan kepada para malaikat. Jadi di sini juga kita lihat pentingnya ilmu untuk menjalankan peranan khalifah. Ilmu bukan hanya sekadar tahu. Yalah, dulu tak tahu, sekarang tahu. Dulu maknanya dulu tak berilmu, sekarang berilmu. Tapi khalifah bukan hanya setakat dulu tak tahu, sekarang tahu, tapi bagaimana ia memanfaatkan pengetahuannya untuk dirinya dan untuk muka bumi Allah ini, iaitu makhluk Allah yang lain. Dia bukan hanya setakat tahu, dah gitu, habis gitu saja, tidak. Tapi ia memanfaatkan. Ini khalifah Allah Subhanahu wa ta'ala. Selesai satu episod, kita dapati bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala paling pertama sekali Allah tak sebutkan setelah Allah ciptakan Nabi Allah Adam ini. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak ciptakan ataupun tidak nyatakan, firmankan yang Allah kurniakan Nabi Adam ini umpamanya makanan ke, tempat tinggal ke, nikmat-nikmat rezeki-rezeki yang lain. Tapi yang Allah firmankan, yang pertama sekali Allah ajarkan, iaitu ilmu pengetahuan. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, hargailah ilmu. Hargailah ilmu. Dengan ilmu yang menjadikan kita ini tahu peranan kita sebagai khalifah Allah Subhanahu wa ta'ala di atas muka bumi ini. Benda ini baik, benda itu tak baik. So yang baik inilah kita manfaatkan, kita perkongsikan. Yang tak baik itu kita hindari, kita jauhi, dan kita beritahu kepada mungkin ada orang yang tak tahu yang ini tak baik. Kita sebarkan maknanya. Jadi jamaah dirahmati Allah, dengan kurniaan ilmu yang Allah Subhanahu wa ta'ala berikan melalui kisah Nabi Allah Adam ini, ilmu yang Allah kurniakan kepada Nabi Allah Adam alaihi salam, yang menjadikan Nabi Adam ini khalifah Allah Subhanahu wa ta'ala di atas muka bumi ini, berbeza dengan makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala yang lain. Yang lain. Kalau kita pergi kepada kisah yang tertera dalam surah Al-Kahfi, contoh-contoh saja.
contoh saja. Iaitu ilmu yang Allah kurniakan kepada siapa? Kepada dua kisah. Kepada pertamanya, kepada hamba Allah yang soleh. Yang ilmu itu tidak ada pada Nabi Allah Musa. Dalam surah Al-Kahfi juga, surah yang sama ni juga, Allah pun sebutkan dalam kisah yang lain. Iaitu Allah kurniakan ilmu pengetahuan kepada Zulkarnain. Sehingga ia perkongsikan, ia guna pakai untuk manfaat makhluk Allah Subhanahu wa ta'ala yang lain yang menghadapi gangguan Ya'juj dan Ma'juj dan sebagainya. Jadi jamaah yang dirahmati Allah, insya-Allah akan kita lihat nanti. Kurniaan ilmu ini menjadikan Nabi Allah Adam ini perlu dihormati. Lantaran itulah datangnya perintah Allah Subhanahu wa ta'ala kepada para malaikat untuk sujud kepada Adam. Yang semua para malaikat sujud kecuali iblis. Ini insya-Allah akan sama-sama kita hayatinya dalam siaran yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih di atas kesudian para jamaah bersama-sama. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.